Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam inspirasi, salam kejayaan dari kami IJG. Apa khabar semua? Okey, hari ni cikgu nak buat revision ataupun ulang kaji Matematik Form 4 tajuk statistik. Okey. So, mungkin ada yang tengah buat revision untuk trial, buat revision untuk SPM. Ha, ini tajuk Form 4 ya anak-anak. Tajuk Form 4 statistik ni boleh keluar dekat paper 1 dan juga paper 2. Ha, dia cukup rajin lah kalau paper 1 ni 1-2 soalan. Ha, kalau tanya saya soalan ni susah tak? Okey, dia ada, kalau paper 1 ni soalan yang pertama tu macam kena fikir balik kan? Macam soalan masa sekolah rendah dulu. Masa UPSR tu yang awak mengumpul data dan sebagainya tu, ha, macam tu lah soalan dia. Ha, soalan lagi satu tu, dia tanya mode, mean, yang tu yang baru-baru belajar form 4 tahun lepas tu lah. Kalau awak form 5 sekarang, kalau adik-adik yang baru form 4 dah tengok video ni untuk exam hujung tahun ke, untuk ujian ke, tak kisahlah ujian exam mana pun ataupun nak saja nak fahamkan, ini statistik memang masuk paper 1. Okay, objective question. Okay. Cikgu, mungkin ada yang tanya ya. Cikgu, paper tu tak masuk ke? Ui, masuk. Tapi soalan ni panjang, kena buat graf. Jadi kali ni kita akan bincang statistik untuk paper 1 dulu ya anak-anak. So, kalau tengok dekat slide, masing-masing boleh refer pada slide. Kita buat tajuk tu statistik, tapi cikgu lupa pula duduk tulis paper 1. So siapa-siapa yang mendengar dan menonton, alert ya, ini kita bincang untuk paper 1. Kebanyakannya ditanya dalam paper 1. InsyaAllah bermanfaat. Okey, tak mau lengahkan masa, kita on with the first slide. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, next. Okey, kalau adik-adik masih ingat ataupun dah belajar kat sekolah ataupun refer buku teks, buku rujukan sebagainya, ada beberapa orang panggil istilah, terms yang you kena tahu. So, antara istilahnya selang kelas, sempadan atas dan sempadan bawah. Jadi, when we talk about selang kelas ni, kena fahamlah apa maksud selang kelas, apa maksud sempadan atas dan sempadan bawah. Okey, cikgu buka juga buku rujukan cikgu supaya tak ajaran sesat. Okey, buku rujukan cikgu ni kalau bahasa Inggerisnya dia kata, sebab ada yang tanya saya, cikgu selang kelas tu apa in English? Because kat sekolah saya belajar, cikgu saya ajar in English. It's okay, no problem. Would be class interval. Saya ulang balik, class interval. So apa maksud class interval ni? Dia siap agak-agak macam julat lah. Tengok eh, contoh saya bagi kat sini, markah 0 hingga 19. Antara 0 hingga 19. So, saya ambil pen sekejap eh. Okey, 0 hingga 19. 20 hingga 39. 40 hingga 59. Jadi kita nak tahu dia punya class interval tu bagaimana. Okey, so apa maksud class interval? Class interval, range dia, julat dia, kalau 0 hingga 19, berapa tu? Berapa? 19 tolak dengan sifar, you dapatlah 19. Kalau ni 39 tolak 20, dapatlah 19. Jadi, ambil yang tinggi, ni tinggi ke? High, low, cewa. Cikgu putih, maknanya tinggilah, tinggi, tinggi. Rendah. Okay, so ni tinggi 19, tolak rendah, kosong, dapat apa? 19. Okay, kalau ni 39 tolak 20, dapat juga 19. Ha, jawapan dia sama 19. 59 tolak 40, 19. Okay cikgu, itu kita orang pass. Senang sangat. Okay, fine, good. Alhamdulillah kalau dah pass. Okay, next would be discussion kita, nak discuss tentang sempadan atas dan sempadan bawah. Kalau atas, kita, atas kita tengok yang high, sebelah sini. Okay, bila sebelah sini kita tengok baling kanan ni, apa kita nak buat? Bila sempadan atas kita tambahkan dengan 0.5, berapa agak-agak? 0.5. Ha, kenapa tambah 0.5 cikgu? Ha, itu soalan korang kena baca lebih dekat buku teks. Ha, cari. Cikgu malas nak cerita kat sini.
Carilah. Tambah 0.5. So dia jadi berapa? 19.5. Kalau ni 39.5. Ni 59.5. Dan seterusnya 79.5 and as well as 99.5. Kenapa kena kira pada atas ni cikgu? Nanti nak buat graf. Ada graf-graf tertentulah nanti next next video, video lagi satu pasal statistik, awak boleh tengok kenapa kena kira sepandan atas. Okay, so kalau sepandan atas kita tambah dengan 0.5, kalau sempadan bawah pula macam mana? Dah katanya bawah, kita tolakkan dia. Ambil yang rendah, ni warna biru ni, cikgu color ni, okay. Kena tolak, tahu? Tolak 0.5. Apa jadi kalau kosong, tolak 0.5? Negatif 0.5. 20, tolak 0.5 jadi berapa? 19.5. 40, tolak 0.5 jadi berapa? 39.5. 60, jadi 59.5. 80, 79.5. Itulah maksudnya sempadan bawah. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, we go to the next part. Okay, mungkin ada yang tertanya-tanya, cikgu, contoh-contoh macam tu je ke? Taklah, kalau kat sekolah kan kita buat properly, buat dalam kotak, sepadan atas apa, sepadan bawah apa, tulis. Okay? Okay, next. So, titik tengah. Apa maksud titik tengah? Kalau tadi kita belajar sepadan atas, sepadan bawah. Sekarang ni kita nak belajar titik tengah dulu. Apa maksud titik tengah? Orang putih panggil mid. Point. Saya ulang suara, midpoint. So tengok dekat markah, tengok julat dia. Contohlah 0 to 19. So apa kena buat? Kita ni kena tahu siapa duduk tengah-tengah. Titik tengah ni contohlah kalau markah dia 1 hingga 5. Logically kita tahu antara 1, 2, 3, 4, 5. Terus kita nampak, oh tengah-tengah dia 3. Itu maksud titik tengah. Tapi ni renyah lah, leceh lah nak senaraikan. So, 1, 2, 3, 18, 17, 19, 20, 19 je cikgu. Okay. So, leceh kan? Okay, jadinya, apa kita buat? 0 hingga 19. Kita cari titik tengah dia dengan menambahkan yang rendah dengan yang tinggi. 0 tambah 19, berapa anak-anak? 19 bahagi 2. Wah, cikgu mencabar ni. 19 bagi 2. Tekan lah kalkulator. Tak pun buatlah bentuk lazim korang tu. Wah, hebat kan bentuk lazim korang. Saya pun layanlah bentuk lazim. Sorry, ni 9 eh. 9 kali 2, 18. 19.5. Titik tengah mereka adalah 9.5. Okey, cikgu buatkan untuk ni cikgu. 20 tambah 39. Berapa? 59 bahagi 2. Cuba bagi 2. 2 cikgu sini. Pandai. Okey, 19. 19 bagi 2. 9. 18. 9 tolak 8. 1. 5. Jadi titik tengah dia 29.5. Awak kena faham yang asas ni supaya tak adalah blur-blur main tembak je lah. Letaklah titik tengah ni mana-mana. Tak boleh. You kena tahu asas dia iaitu rendah, low, plus high, tambah tinggi, bahagi 2, yang kita sebut bahagi 2 tadi tu, okay? Jadinya kat sini, cikgu pun dah tahu dah berapa boleh dapat, okay? So, awak akan boleh buat perkiraan lah di situ. Okay, okay. Sorry, pending sekejap. Saya tak tahu kenapa dia hang. Okay, tak apa. Boleh kita teruskan. Okay, saya tunggu pen. Okay, saya tukar pen warna purple pula. Okay, kita nak bincang mode. Sebab ini ulang kaji je anak-anak. Okay, mode apa maksudnya? Frequency tertinggi. Tertinggi. Apa maksud frequency tertinggi? Tengok bilangan dia ni. Ni frequency ni, frequency. Orang putih panggil frequency. Maknanya CY. Okay. So, tengok siapa yang tertinggi. Taraaa! 12 cikgu. Kalau dia tanya, kelas mode.
kelas mood. Jawapan awak mesti apa? 40-59. Dash lah, ni dash. So inilah jawapan awak sebab dia tanya kelas mood. Tapi kalau dia tanya mood saja, ni frekuensi mood sahaja 12. Okay? Okay, terbaik. Okay, next. Apa kita tanya? Dia tanya ni. Mean. Apa itu mean? Sebelum kita gerak lebih lanjut, apa itu mean? Kita kena tahu. Mean. Kalau mean, belajar masa sekolah rendah dulu pun, kita tahu ianya adalah apa? Purata ataupun average orang putih cakap. Ya? Okay, so saya hilangkan dulu. Nanti korang nak revision, tarik-tarik scroll balik lah ya. So it is all ink on site, slide. Okay, saya ambil warna merah. Okay, kita bincang mean sekarang ni, anak-anak. Okay, sekarang ni data dia telah terkumpul. Okay, mean untuk group data, you kena special sikit. Tapi kalau mean biasa, tambah semua data, kan? Tambah semua data yang ada, bahagi dengan jumlah bilangan data. Okay? Ha, tu yang biasa. Tu biasa. Biasa. Tu sekolah rendah dah belajar. tu sekolah rendah dah belajar. Sorry. Kalau tak ingat buka kulit. Okay. Ini mean yang special. Ataupun mean dah dalam group. Data dah dikumpulkan. Nah, data-data yang terkumpul. Dan ia berbentuk beginilah. Ada dalam kotak-kotak. Lepas tu ada julat. Markah tu ada julat dan sebagainya. Okay. So, kita kena buat apa cikgu? Kita kena dapatkan titik tengah. Okey, titik tengah. Kita nak buat titik tengah dekat sini eh. Titik tengah. So tadi kita kira berapa titik tengah? 9.5. Kat sini berapa titik tengah tadi? 29.5. Okey. So, sini 49.5. 49.5 lepas 49.5? 69.5. Di sini 89.5. Alhamdulillah. Okay. So sini semua titik tengah. Macam mana dapat titik tengah? Saya ulang suara. Rendah tambah tinggi bahagi 2. Okay. So sekarang mean untuk group ni macam mana nak buat? Dia adalah sum of midpoint awak, titik tengah awak darab dengan apa? Frequency. Ataupun bilangan calon. Bahagi apa? Bahagi dengan jumlah frekuensi. Okay? So, tengok ni, titik tengah dah ada, frekuensi dah ada. Awak cuma perlu darabkan. So, 9.5 darab 2, berapa? Kira lah korang. Ketak-ketuk. Saya pun kira lah sekejap. Cik, padahal dah tahu dah. Sebab saya boleh congak sahaja, dapat 19. 29.5, 295. Tak gitu. Gerakkan titik saja kan. 49.5, 594. 69.5. Apa-apa, kira. Siapa yang kira tu baguslah, alhamdulillah. 55. 6. Lagi? 268.5. Alhamdulillah. Mana dapat ni cikgu? Mungkin ada yang tertinggal. Tertinggal train ke, tertinggal bas ke, basikal ke. Saya tunjuk balik. Warna hijau. Ni darab ni dapat ni. Itu perjalanannya anak-anak. Ni darab ni dapat ni. Tu dia. Ni darab ni dapat ni. Ni darab ni dapat ni. Sehabis slow motion yang boleh cikgu buat ni. Sebab sayangnya soalan ni alahai. Boleh skor tapi alah. Set story lah kan. Okay. So dah dapat tu semua, awak kena totalkan sebab dia cakap jumlah. Ini sigma ya. Sigma bermaksud summation of. Maksudnya total. Tambahan semua. Han tambah lah ni. Bapak. 1732.5. Kalau ikut saya punya calculation ni ha. Okay. 1732.5. Ingat jumlah frekuensi pula kena settle. Okay. So jumlah frekuensi saya pakai warna lain lah. Warna biru.
jumlah frekuensi yang bawah ni, ni ha, ini frekuensi. Ini kan frekuensi. Nah, ini frekuensi, you tambahkan semua ni, dapat berapa? Ha, sesetengah soalan, dia beritahu cerita. Kelab komputer mempunyai 100 orang ahli. Ha, kat situ awak dah dapat, jumlah dia semua 100. Ha, data dia 100 lah tu. Ha, itu dia bagi hint. Tapi kalau tak rajin baca, gup lah korang, gup gitu. Ha, okay. So, kat sini awak kena tambahkan. 2 tambah 10, 12. 12 tambah 12, 24 lah. 24 tambah 8. 24 tambah 8? 30? 2. 30 tambah 3? 35? Alhamdulillah dapat 35 kat sini. Maka, ni bahagi dengan ini. 1, 7, 3, 2.5. Jom bahagi dengan 35. Tatara. Tatara-tara, 49.5, jawapannya. Itulah minnya jawapannya. Cikgu, tak boleh ke guna formula yang ni? Tak boleh. Sebab itu biasa kita dah terkumpul. Kalau awak nak pakai yang ni, awak kena tahu data-data tertentu. Ini dah terkumpul, buatlah macam ni anak-anak. So, jangan lupa, titik tengah tambah dengan frekuensi mesti darab dengan frekuensi mesti ditambahkan bahagi dengan jumlah frekuensi. InsyaAllah dapat jawapan. Okay, good. So kita nak try satu soalan real atau tak adalah real, acak-acak exam lah. The cumulative frequency table shows the height of a group of workers in a company. So be careful, they mentions here cumulative frequency, maknanya apa? Kekerapan terkumpul. Kekerapan longgokan telah diberi. Maknanya ni 2. Macam mana boleh jadi 8? 2 tambah 8. 2 tambah 6. Sorry. Ni 2. Ni 2. Asal dia 2. 2 tambah 6 dapat 8. Lepas tu 8. 8 tambah 2. Dapat 10. 10 tambah 5. Dapat 15. 15 tambah 2. Dapat 17. 17 tambah 3 dapat 20. Jadinya saya nak khabar kat koma ni. Adik-adik yang macam lupalah nama dia. Ni cumulative frequency, tapi kalau awak nak tahu frequency ni, frequency dia warna merah ni. Ni frequency dia. Kekerapannya hanyalah yang warna merah je ya anak-anak. Bukan yang besar-besar gerabak ni. Okey, kalau kita bincang yang tadi, cumulative frequency bermaksud ini 20 terakhir ni adalah jumlah semua frekuensi dia. Okey? Okey, kita akan bincang lanjut tentang itulah. Jom kita tengok soalan dulu. Dari satu soalan kita boleh bincang macam-macam. Model class adalah mode apa mode? Kekerapan tertinggi. So, jangan terconfuse dengan soalan . Dia bukan nak cumulative frequency. Kalau model ni, dia nak frekuensi tertinggi. Highest frequency. So, kita tengok yang warna merah ni. Siapa yang paling tinggi? Oh, 6 kan? 6 lah cikgu. Kalau awak tengok cumulative frequency, mesti awak tengok 20. Tak gitu? Dah salah. Faham? Jadi kena faham, baca soalan betul-betul dan bedah siasat apa yang dia bagi dan apa yang dia nak. Okey, 6 maksudnya dia punya model kelas adalah 155 159. Tada 155 159 rupanya jawapannya, bukanlah 175 179. 175 pun tak ada dalam senarai cikgu. Kan sedih. Nanti paniklah tak tentu pasal. Okey. So dari soalan begini, dia pun boleh tanya apakah minnya. Boleh cari? Boleh. Kena cari titik tengah. Boleh tak cari? Okey, jom. Kita tukar soalan sikit. Sajalah nak bagi soalan lebih. Masalahnya. Kita bagi mana? Merah kelak. Min. Cari min. Macam mana min nak buat ni? Ini data yang dah terkumpul. Jadi apa formula min? Summation of titik tengah darab with the frequency over total frequency. Wah, cikgu hafal . Jangan risau.
Depan kertas soalan ada formula telah disenaraikan. Okay, chill, chill, chill. Okay, titik tengah apa? Oh, kena cari ni. 150 tambah 154. Jomlah kita. Mohonlah kita tambah 154. Ha, ni cara lama sahaja-sahaja bagi cara lama sebab kebanyakannya tahu cara ni kan? 304. 304 bahagilah 2. 304 bahagi 2, 152. Okey, lagi. Boleh buat 157. Kalau tak boleh bayangkan, okay, jom tengok ni 155. Lepas tu 156. 157. Sebab saya faham ada yang macam blur-blur. Dah 2 tahun bertuduk dalam gua. Jadi dia macam, apa ni? Aku dah nak exam. Okay, so dia ni duduk tengah-tengah. So saya cerita. Ni disusun 5 orang. 5, 5, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9 kan? 5 nombor. Siapa nombor tengah-tengah? 1, 5 tu, Jo. Jadi, titik tengahnya adalah 1, 5, 2, 1, 5, 7, 1, 6, 2, 1, 6, 7, 1, 7, 7, 2, 1, 7 tu, Jo. That's it. Okay, good. Titik tengah, dah ada. Hado. Frekuensi? Hado juga. Darab kan? Belum. Okay, jom kita buat darab. 152 darab 2. Dapat berapa? Saya buat satu line lagi kat sini. 152 darab 2. Berapa anak-anak? Berapa? Congak. 304. Okey, 157 darab 6. Siapa nak kalkulator, kalkulator lah. 157 darab 6 berapa? Lekas. Siapa dapat? Saya belanja? Belanja online eh. 752. Lekas. 942. 942. Ni saya saja bagi soalan ekstra lah eh. Daripada data yang diberi. 162 darab 2. 162 darab 2. 324. 167 darab 5. Jomlah saya pun kira lah. Congak juga ni lah. Lekas. 835. 172 kali 2. 344. 177 kali 3. 3 kali 3, come on. Tekankan kereta. Saya tak tekankan kereta, saya congak ni. Okay. 531. Dah dapat je tu. Ni, awak kena totalkan tau. Dah dapat. Darab dah. Totalkan. Totalkan kat bawah ni. Totalkan semua. Dapatlah kat sini. Kira sendiri kan anak-anak? kira sendiri ni. Lepas tu total frekuensi ni apa cikgu? Total frekuensi ni. Ni. Dah siap tambah dah. Awak tak payah poyo-poyo tambah yang merah ni. Dia dah bagi cumulative frekuensi. So, yang right tersebut bahagi dengan 20. Dapatlah min awak. That's your min. Okay? Okay, selamat mencuba yang tu. Saya tinggalkan. Things to ponder. Saya tak calculate. Okay, we go to the next question. Ini exam 2017. Hangat lagi Maknanya tahun lepas punya lah kalau tahun siapa-siapa yang tengok 2018 . Tahun 2017, paper 1 dia keluar macam ni. Dia tanya ni cikgu. Dia suruh hitung min cikgu. Macam tadilah. Kena buat apa? Kena buat min. Maknanya kena cari apa? Kalau min tu kena cari apa? Titik tengah. Macam mana nak confirmkan dia cari titik tengah ke tidak cikgu? Kalau dia bagi kotak-kotak, lepas tu dia ada julat macam ni, kena cari titik tengah. So titik tengah saya conteng ni kat sini sebab kertas satu kan, tak boleh buat proper sangat. 5 hingga 9. Kalau tak boleh fikir macam mana nak buat pakai formula, okey, senaraikan. 5, 6, 7, 8, 9. Siapa duduk tengah? 7. Okey, 7. Okey, yang ni? Yang boleh juga senaraikan. 10, 11, 12. 13, 14, 12. Macam tu lah. Okay, boleh? Boleh ke? Boleh? InsyaAllah boleh. 15, 16, 17, 18, 19. Siapa duduk tengah? 17. Itu cara slow lah . Tapi kalau dah cekap, bagus. Teruskan. 22. Nah, ni apa agak-agak? 27. Alhamdulillah. Okay, so apa formula dia? Saya ulang, ulang. Nah, titik tengah darab apa tadi? Kekerapan, iaitu frekuensi bahagi dengan total frekuensi. Alhamdulillah. Okey. Titik tengah darab 14. 7 darab 14. Kira anak-anak. Kira. Nah, kira dapat berapa?
Ataupun saya senaraikan lah macam ni . Nanti korang kira lah macam ni. So nak tulis dia 7 darab 14 tambah 12 darab 8 tambah 17 darab 10 tambah 22 darab 6 tambah 27 darab 12 tutup. Okey, lepas tu bahagi. Bagi apa? Jumlah kekerapan. 14 tambah 8 10 6 12. Okey. So korang ketuk. Kita angkat kalkulator. Kalkulator. Saya pun tengah tekan kalkulator ni. Pun dapat kalkulator. Kejap . Jom kita menaip. Menaip. Jom kita mengerjakannya. Okey. Okey, saya dapat dah. Okey, saya dapat jumlah dia 820 bahagi 50. Tekan kalkulator ni je. Refresh balik. Okey, refresh balik. Refer balik 16.4. So jawapan dia yay B bobo boy. 16.4. Jadi jangan silap langkah ya. Ingat formula ni. Tak ingat pun tak apa, depan ada. Okey. So kena tahu bagaimana untuk menggunakannya. Okey, next. Kita tak boleh lama-lama. Okey, apa yang kita nak bincangkan di sini adalah soalan lagi. Dia tanya, tengok dia tanya min lagi. Tapi dia tak tanya min. Straightforward. Dia cuma cakap min adalah 19. K tak tahu. Cari K. Sudah. Tapi kita faham min, formula min apa? Jumlah titik tengah darab dengan frekuensi. Frekuensi Q bukan G je tu. Bahagi dengan total frekuensi. Jom kita tengok number of student ni frekuensi tak? Yes, this is frekuensi cikgu. Okay, boleh kita tahu total frekuensi dulu? Boleh? Berapa ni? 4 tambah 7, 11. 11 tambah 3, 14. 14 tambah K cikgu. Tak tahu kan? 14 tambah K. So bawah ni dah ada dah. 14 tambah K. Cuma yang atas kita tak tahu. Tak tahu? Boleh tahu? Boleh? Jom. Titik tengah. Midpoint bahasa orang putih dia. 10, okay, jom. 10, 11, 12, 13, 14. Siapa duduk tengah? 12. 15, 16, 17, 18, 19. Siapa duduk tengah? 17. 20, 21, 22. Tak payahlah kan aku duduk tengah. Dah tiada kan? Alhamdulillah. Anak-anak murid keturunan hati. Amin. Okay. Sekarang ni kita nak masuk dalam formula supaya dia dapat 19. Min dia kata 19. 19 sama dengan 12 darab 4 tambah 17 darab 7 tambah 22 darab K. Tak tahu. Tambah 27 darab 3. Syut bahagi 14 tambah K. Tididing. So yang menjadi cabaran di situ adalah mengaji cabaran. Cikgu nak pakai highlighter sikit. Ni K ni kan. Ni tak tahu ni cikgu. Highlighter cikgu panggil. Tak tahu cikgu. Tak apa. Korang tahu kan lah. Guna apa yang ada ataupun information yang awak dah ada tu kita kena settlekan. Contohnya 19. 19 lah. 12 darab 8. 12 darab 4. 48. 17 darab 7. 17 darab 7. Kira. Siapa dia pakai kereta ke? Congak ke? 17 darab 7. 17 darab 7. 17 darab 7. Aduh. Sakit pinggang. 17 darab 7. Siapa dah kira? Ada yang dah kira? Sambil-sambil ni. Tak kira lagi. 77, 49. 177, 7. 7 tambah 4. 11. 119. 22 darab K. Jadi 22 K. Okay, 27 kali 3. 7 kali 3. 7 kali 3, 21. 2 kali 3, 6. 6 tambah 2, 8. 81. Per 14 tambah K. Okey, jom kita settlekan yang sebelah atas. 48, 119 dengan 81.
satu. Dapat berapa? Berapa? Empat tambah dua? Enam. Enam tambah lapan. Sekejap eh, cikgu mencongak ni. Enam tambah lapan? Lapan, sembilan, sepuluh, sembilan, dua belas, tiga, empat belas. Ui, empat belas. Dua, empat, lapan. Atas ni cikgu dapat dua, empat, lapan tambah 22 K. Bahagi 14 tambah K sama dengan 19. Ini kemahiran algebra ya anak-anak. Jadi yang bawah ni kena buat pergi sini, dia jadi darab. So saya sambung dekat sini. 14 darab 19. Okey, congak 14 darab 19. Dua, enam, enam. Dua, enam, enam. Tambah 19 K. Sama dengan 248 tambah 22 K. Okey, K duduk dengan K. Nombor duduk dengan nombor. 22, enam, enam tolak 248. 22 K tolak dengan 19 K. Okey, 22 tolak 19. 3 K. 266 tolak 248. Cepat. 5 tolak 4, 1. InsyaAllah betul. Okay, ah, so K sama dengan 18 bagi 3. 18 bagi 3 anak-anak. 6. Okay, so dapatlah jawapan dia 6. K itu adalah 6. Tak berhati? Cubalah balik. Ha, masukkan K tu jadi 6. Lepas tu korang kira lah ikut min punya formula ni kat atas ni. Ha ni. Ha, kira ikut formula ni dapat tak 19 dia punya jawapan. Ha, ikutlah tak puas hati kan. Ha, okay. So, ini memang memerlukan kemahiran asas algebra. Kalau tak tahu, alamak algebra lah korang. Okay. So, kena belajar eh. Kena belajar. Jangan putus asa. Masih ada peluang, masih ada harapan. Ha, anda boleh berjaya. InsyaAllah. Kejayaan itu menanti orang-orang yang berusaha. InsyaAllah. Okay, what's next? Okay, ini paper memang 2016 punya paper. SPM 2016 paper 1. Ha, lagi macam apa korang tengok ni. Dibagi data dia 2x, 4, 2 tambah x saja je kan. Nakal gubernur 3x, 15. Lepas tu dia kata mean adalah, oh, tiba-tiba bagi mean 6.5. Ha, you want to cry or not? You want to cry? You cry lah. I don't want to hear. Ha, lepas tu, dia bukan tanya X tu nilainya berapa. Dia nak tahu hasil tambah median dan modnya adalah apa. Mak, I. Sorry. Mak, I. Sorry. Ha. Kenapa? Tak jaya. Jangan buat. Okay. So, mean. Mean dah tahu 6.5. So, 6.5. Sama dengan? Ada berapa data ni semua? Semua tambahkan 2x. Ini bukan data terkumpul ya. Inilah contoh data yang bersepah. Tak terkumpul dalam jadual. Ini data bersepah ya. So jadi kita pakai mean, formula mean yang biasa, normal punya. Okey. 2x tambah 4 tambah 2 tambah x tambah 6 tambah 3x tambah 15. Ha, semput. Ha, ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6. Okey. Ada berapa X ni kat sini? 1, 2, 3. So ada berapa? 2, 3, 4, 5, 6. 6 X. Nombor 4 tambah 2, 6. 6 tambah 6, 12. 12 tambah 15? 12 tambah 15. 22? Jo. Okey. 6.5 will be here, 6 will be down there. So 6 ni, kita kena pergi ke sini. Ni, kalau ada belajar dengan saya, bawah ni sampah. Sampah buang rumah orang, okay. 6.5 times with 6. Berapa? 39. Okay. Lepas tu 6x tambah 22. Jo. 6x sama dengan 39 tolak 22. Jo. Berapa dapat? 9 tolak 7, 2, 3 tolak 1, 3 tolak 2, 1, 6x. X sama dengan 12 bahagi 6. 12 bahagi 6 apa anak-anak? 2. So X adalah 2. Kita tak berhenti di situ ya anak-anak. Kerana yang ditanya bukan X, tapi ia ditanya tentang median. Maka 2 ini perlu diganti di sini. 2
darab 2. Berapa? 4. Faham? So nombor data pertama dia adalah 4. Data kedua adalah 4. Data ketiga 2 tambah 2. 4. Data ketiga adalah 4. Data keempat adalah 6. Data kelima adalah 3 darab 2. 6. Dan data terakhir iaitu data keenam ialah 15. Dalam bulat-bulat merah tersebut adalah datanya. Pertama, seterusnya, apa yang ditanya? Hasil tambah jumlah median dan juga mode. Ha, tahu tak mode tu apa? Yang paling banyak muncul, frekuensi tertinggi. Jadi kalau dah tengok 4, asyik tampak nampak 4 je, dah 3 kali nampak 4, betul tak? 6 baru muncul 2 kali. Jadi siapa menang? Siapa win? Siapa champion di situ? Champion lah menang nombor 4. Okay, macam nak tahu median kalau data dia tak tersusun? Ini kemahiran masa form 2, form 3 ya sebenarnya. Jadi kita susunlah. Okay, ada 4. 4 lagi. Susun menaik 4 lagi. 6 lagi. 6 lagi. 15. Ini mana cikgu dapat ni? Semuanya cikgu bulat-bulat tadi. Okay. Siapa duduk kat tengah-tengah? Duduk kat tengah-tengah. Macam nak tahu? Okay. Ini kiri, kanan. Dah habis dah cerita. Bye-bye. Kiri, kanan. Bye-bye. Kiri, kanan. Kat tengah tak ada siapa lah cikgu. Okay, chill. Kalau tak, kat tengah tak ada sesiapa, kita tambahkan yang terakhir ni. 4 tambah 6 berapa anak-anak? 10. Bahagi 2. Oh, dapat 5 cikgu. Oh, macam tu ya cikgu. Ha, ya, sebab kita mencari yang tengah ni. Inilah dia punya apa kita panggil median. Middle. Orang pun dia cakap in the middle. In the middle. Okay. 5. So, mediannya adalah 5. 5 tambah 4 sebab dia kata tambah. Hasil tambah 5 tambah 4, 9. Alhamdulillah dapat jawapan korang iaitu 9. Okay, that's all for today ataupun untuk kali ini. Harap membantu untuk mengenali data yang bersepah dengan data yang terkumpul. Alhamdulillah anda telah bersama kami, bersama IJG untuk ulang kaji, untuk trial, untuk SPM. Dan kami ucapkan selamat maju jaya, salam inspirasi dan salam kejayaan buat anda semua. Nantikan hebahan ataupun informasi tentang IJG online tuition secara percuma dari semasa ke semasa. InsyaAllah ia amat bermanfaat untuk semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, terima kasih. Selamat mengulang kaji ya adik-adik. Bye-bye.